for Barisan and Muafakat? Saya bagi pihak UMNO dan Barisan Nasional, Friends of BN, PAS, Bersatu dan rakan-rakan dalam Perikatan Nasional ini ucapkan tanya kepada saudara Mohamad Zahidi Aziz. Dan ini adalah satu tanda bahawa permuafakatan ini telah benar-benar diterjemahkan untuk memperlihatkan bahawa bukan hanya muafakat nasional tetapi Barisan Nasional tetap relevan dan amat dirindui oleh rakyat. Dan ini juga menghantar satu mesej kepada Tun Dr Mahathir bahawa parti yang ditubuhkan oleh beliau tidak relevan. Saya juga ingin menyatakan bahawa ini adalah satu petanda bahawa dengan kerjasama yang erat dan susunan jentera pilihan raya, ianya akan memberikan juga satu syarat di pilihan raya negeri Sabah nanti. Jika semangat ini diperlihatkan, ianya akan memberi kemenangan yang terus bergaya. We are working together and we work solidly together. It will be translating the support by the voters and the rakyat as a whole. And I reckon with this victory, it will unite the people as a whole. And I hope this is a real indication where if we are addressing the problem of the rakyat as a whole, the victory will be on our side, inshallah. Okay.